Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi aku, kali ini aku nak post ataupun uh, create satu video yang update mengenai uh, isu tujuh pemain warisan yang dikatakan uh, apa dokumen yang dihantar ke FIFA itu oleh FFM adalah dokumen palsu. Jadi uh, bukan kali ini bukan aku nak bercerita mengenai uh, FIFA tapi lebih kepada FFM dan kita sedia maklum Um, selepas beberapa berhari-hari, topik pemain tujuh pemewarisan ini menjadi topik hangat dekat uh, media sosial dah masuk minggu dan juga bulan. Um, akhirnya uh, satuan bola sepak Malaysia iaitu FAM uh, menampilkan uh, untuk tampil untuk mengumumkan langkah besar macam yang dalam uh, sidang media yang lepas tentang uh, penubuhan jawatan kuasa siasatan bebas ataupun ICC, IIC Uh, ICC, IIC lebih kurang untuk menyiasat uh, isu tujuh pemain warisan negara ni. Okey, dan menariknya pengurusi dia uh, bukan jalan-jalan orang, uh, nama besar, seorang nama yang mempunyai nama besar dalam bidang undang-undang negara iaitu Tun Mat Raus bin Sharif, iaitu bekas ketua hakim negara Malaysia. Orang yang biasa dengan siasatan integriti, uh, keadilan uh, dan bagian undang-undang lah. Langkah ni aku nampak macam satu usaha untuk memulihkan keyakinan penyokong terhadap FM. Sebab kalau kalau kita jujur, isu pemain warisan ni sebenarnya memang dah sangat-sangat mencala reputasi bola sepak tempatan bukan sekadar di apa di kalangan rakyat Malaysia tapi juga di mata dunia. Okey, isu ni bermula, nah recap sikitlah kan. Muncul dawaan bahawa ada tujuh pemain warisan yang mewakili Malaysia mungkin ada masalah dari segi status kerakyatan dan kelayakan mereka. Spekulasi semakin liar, ada yang kata dokumen tak lengkap, ada yang kata dokumen palsu. Dan FIFA sendiri dah menjatuhkan hukuman berdasarkan dokumen palsu lah. Ada juga yang tak kurang juga yang menuduh ada tangan-tangan gaib dalam pemilihan pemain ni kan. Jadi FAM sebelum ni memang dah banyak diserang bertubi-tubi dari segi peminat, pengulas sampai ke bekas pemain sendiri. Dan uh, dalam tekanan yang semakin hebat ni uh, menuju kepada keputusan rayuan yang dibuat oleh FAM kepada FIFA mereka akhirnya mengambil langkah untuk bentuk satu badan bebas lah untuk menyiasat perkara ni. Uh, dalam uh, mesyuarat yang pertama hari ni uh, Ton Raus iaitu pengurusi yang jawatan kuasa bebas ni dah mengumumkan tiga individu yang akan bantu beliau dalam siasatan berkenaan dengan perkara inilah. Yang pertama adalah Datuk Seri Kamaluddin bin Mat Said, seorang bekas hakim Mahkamah Rayuan. Jadi orang yang biasa dengan tafsiran undang-undang dan prosedur rasmi lah. Mungkin juga pernah bekerjasama dengan Tun Raus lah sebelum ni. Yang kedua adalah Datuk Seri Dr. Yusof bin Ismail. Bekas pengarah besar mampu iaitu agensi yang jaga sistem pentadbiran awam. Maksudnya mungkin dia akan memahami dengan lebih mendalam berkenaan dengan prosedur-prosedur dan juga tata kerja yang berlaku dalam kementerian dalam negeri lah. Ha. Dan yang ketiga, Datuk Tavalingam Si Tavarajah iaitu seorang peguam yang berpengalaman yang akan bertindak sebagai setiausaha jawatan kuasa ini. Jadi gabungan ketiga-tiga nama ni bukan sebarang bukan semerangan panel. Mereka datang dari datang dari latar belakang undang-undang, pentadbiran dan juga perundangan profesional. <coughs> Maknanya apa? Maknanya FAM nak tunjukkan keseriusan mereka kali ni. Tapi soalan besar sekarang, sejauh mana FAM benar-benar bebas uh, memberikan uh, ruang kepada jawatan kuasa ni untuk menyiasat. Kita dah banyak kali dengar istilah-istilah uh, badan bebas ni. Tapi dalam sejarah bola sepak Malaysia, ada beberapa kali badan bebas ni benar-benar bebas daripada pengaruh politik dan juga kepentingan dalaman. Berapa kali je Itu yang buat ramai peminat skeptikal sebenarnya Sebab dah pernah ada isu kan Nama je jawatan kuasa bebas Tapi tak bebas pun sebenarnya Dia terikat dengan Apa Dengan um, Sesetengah uh, Pemimpin ataupun uh, Badan pengaruh politik lah Yang mempunyai kepentingan Okey Peminat bukannya marah sebab nak cari salah siapa. Mungkin ada lah juga. Tapi ramai lagi yang sebenarnya yang nak tahu macam mana perkara sebesar ini boleh terlepas pandang. Bayangkan kalau tuduhan ini memang betul-betul betul-betul uh, uh, kekal dan rayuan FAM tu ditolak dan pemain yang tak sah itu dah betul-betul main untuk negara. Ini bukan sekadar kesalahan teknikal. Tapi kegagalan-kegagalan sistem pentadbiran bola sepak negara kita sendiri yang menjadikan uh, yang FAM adalah badan induk untuk persatuan bola sepak Malaysia. Jadi Tun Raus uh, berkata badan ini akan jalankan siasatan dengan penuh ketelusan dan profesionalism tapi kita tahu penyokong Malaysia sekarang dah tak mudah percaya dengan kata-kata rasmi macam ni kita dah lama letih dengan janji besar akan disiasat lah, akan telus lah, akan ambil tindakan lah apa yang kita nak kali ni adalah hasil yang jelas tindakan yang tegas dan juga accountability yang sebenar bukan sekadar uh, dah menggantung situasi agung FIM uh, sudah cukup untuk menyenangkan ataupun mendiamkan kata-kata uh, peminat Uh, yang berbising lah dengan isu ni kan um, sebab kalau betul ada salah laku tak kisahlah siapa pun yang terlibat pemain ke, pegawai ke ataupun orang dalam FAM sendiri semua mesti bertanggungjawab kalau tak, sampai bila bola sepak Malaysia tak akan berubah jadi uh, pada aku sendiri secara personalnya, aku tengok pelantikan Tun Raus ni ada positif, uh, potensi positif lah uh, dia bukan orang FAM dia bukan bekas pemain dan dia juga bukan individu yang ada kaitan dengan mana-mana kelab bola sepak ataupun negeri dan kalau betul-betul dia jalankan tugas dengan integriti dia, mungkin ini adalah titik permulaan lah untuk reformasi sebenar dalam bola sepak Malaysia yang di laungkan oleh Tengku Mahkota Johor iaitu Tunku Ismail lah yang, yang sekarang ni adalah pemangku Sultan Johor kan tapi kalau siasatan ini hanya sekadar nak meredakan kemarahan netizen maka badan ini akan jadi satu lagi wayang birokrasi yang takkan kemana lah maksudnya masih lagi dipengaruhi oleh individu-individu yang mempunyai kepentingan dan akhirnya isu pemain warisan ni akan tenggelam macam kes-kes yang kita dah lupa. Ha, tapi mungkinlah kali ni isu ni memang akan memberi kesan ataupun impak yang lebih mendalam lagi lah berbanding dengan isu-isu yang sebelum ni. Yang menariknya bila kita sebut pemain warisan sebenarnya topik ini sensitif. Tapi penting sebenarnya ramai yang percaya bahawa Malaysia perlu guna pemain warisan untuk bersaing di pentas Asia. Tapi prosesnya kena betul lah, kena telus. Dokumen itu kena betul, ha, bukan dokumen palsu dan dan sebagainya lah. Kalau tak, benda ini boleh mencetuskan aa, krisis kepercayaan bukan sahaja terhadap FM tapi terhadap keseluruhan skuad kebangsaan termasuklah kepada aa, KDN, Kementerian Dalam Negeri dan juga Immigration sendiri. Dan sekarang aa, seluruh mata bola sepak Malaysia tertumpu pada satu nama iaitu Tun Mat Raus. Dialah yang akan menentukan sama ada laporan siasatan ini nanti jadi turning point untuk bola sepak negara ataupun sekadar satu lagi bab yang menjadi titik hitam dalam drama pentadbiran bola sepak uh, sukan kita. Akhir kata, aku harap uh, badan ini betul-betul bebas lah. Tak terpengaruh dengan mana-mana individu yang berkepentingan. Sebab kalau kes ini disapu bawah kapet, memang akan jadi sa memang salah apa... Jangan jangan salahkan penyokong lah kalau mereka terus hilang kepercayaan kepada FM. Kita dah muak dengan alasan dan juga drama dalaman ni. Isu birokrasi lah dan lain-lain lagi lah. Apa yang kita nak sekarang cuma satu iaitu kebenaran. Dan kalau korang bersetuju, cuba korang komen pendapat korang dekat ruangan komen. Dan juga aku rasa setakat inilah apa apa untuk episod kali ini dan mungkin nanti bila ada keputusan rasmi nanti aku akan buatlah satu lagi konten untuk aku mengulas sebenarnya isu tu. Dan kepada korang yang masih lagi belum subscribe, boleh subscribe. Um, kepada korang yang dah subscribe. Yang dah menyokong aku daripada awal. Aku ucapkan terima kasih banyak. Dan aku rasa setakat itu sajalah untuk aku kali ini. Dan aku Zonan. Um, The Blue Podcast Malaysia. Signing out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.